Ok, o CP de Putrajaya. CP fazer. Ok, Panglima Tiga Brigade. Panglima Tiga Brigade. Dah sampai ending. Panglima 30 Brigade. Dah sampai. Dia merokok. Wah, dia gantung sama dengan Panglima Sagaya tu. Timbalan Ketua Pengarah Amara. Mana dia? Datuk Zul. Oh, okey. Tuan Zari dulu Pengarah Amara di Perlis. Oh, Azwan, Cik Azwan. Dari mana Pekan? College Community. Pekan tadi? Ya. Duren. Pesangking. CEO Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis. Salazim. Haa, dia. Salazim kena nyanyi sikit. Yang handsome. Okey. Haa, kalau tak... Oh, Panglima tu. Panglima dah kantor ya. Ada. Panglima tak tahu taktik ke. Dia in dulu, baru lari. Oh, Chairman Unimap. Azwin, mana Chairman Unimap? Raja Dato' Azwin. Major General besar dia. Raja Dato' Azwin. Pengerusi Universiti Malaysia Perlis. Okey, ampun tunggu. Katik pun ampuni Lipat Perkenan Dua Tunggu untuk memberikan sedikit taklimat kepada para hadirin yang ada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bahagia Datuk Seri, Datuk Seri, Datuk-Datuk, tuan-tuan dan perempuan sekian. Syukur Alhamdulillah. 10 kilometer yang pertama telah berjaya diselesaikan. Kau menyerong, jangan naik straight. Naik lurus sama. Dia menyerong. Straight betul. Pusing kiri ya. Paling belakang ni paling belakang ni tetap.